Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Markis Perlis merampas 835 kilogram pelbagai sayur-sayuran dan buah-buahan bernilai lebih RM3,000. Pengarah Markis Perlis Muhammad Arsyad Rafin memaklumkan rampasan dibuat selepas pihaknya menahan sebuah lori yang membawa barangan dagangan berkenaan di pintu masuk ICQS Padang Besar. Dagangan berkenaan ditahan setelah gagal mengemukakan permit import Markis, sijil fitosanitasi yang sah serta gagal mengisytiharkan barang dagangan kepada Markis. Perbuatan mengimport dagangan tanpa permit Markis akan disiasat di bawah Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 11-3 Akta yang sama.